Terengganu FC berwaspada dengan pengalaman Abas Saad di Liga Malaysia mampu beri kelebihan buat Central Coast Mariners. Terengganu FC yang muncul naik juara Liga Super 2022 diletakkan dalam kumpulan sukar apabila perlu berdepan juara Liga Australia musim lalu, Central Coast Mariners, dalam kumpulan G untuk saingan Piala AFC 2023. Dua lagi pasukan dilihat cukup hebat membabitkan juara Liga 1 Indonesia 2021-2022 iaitu Bali United, Filipina dan Stallion Laguna FC. Sepak mula Piala AFC dijadual pada 20 September akan menyaksikan skuad kendalian Tomislav Stenbragner berdepan dengan Central Coast Mariners yang berlangsung di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin, Gong Badak, Terengganu. Nama jurulatih sementara Central Coast Mariners, Abas Saad curi tumpuan penyokong bola sepak tanah air kerana merupakan bekas pemain Johor pada era 1990-an. Abas yang pernah beraksi di bahagian tengah menyerang merupakan pemain yang melengkapkan trio import terbaik dimiliki skuad Johor pada tahun 1991. Abas Saad yang juga merupakan pengendali akademi kelab tersebut dilantik menjadi ketua jurulatih untuk menggantikan Nick Montgomery yang meletak jawatan untuk mengambil peranan sebagai jurulatih bersama Hibernian FC di Scotland. Abas merupakan bekas pemain tengah yang cukup berbakat selain pernah menjulang beberapa kejuaraan liga dan piala domestik di Malaysia dan kini telah membawa satu haluan baharu dalam karier kejurulatihannya. Abas yang mempunyai pengalaman dalam Liga Malaysia pastinya sedikit memberi kelegaan kepada pasukannya kerana sudah pasti mengetahui suasana ataupun mengenali serba sedikit corak permainan pasukan domestik seperti Terengganu. Oleh itu, penyokong Terengganu FC menzahirkan rasa bimbang dengan kehadiran bekas penyerang Johor itu yang kali ini akan tampil membimbing pasukan Central Coast Mariners. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.